Dan hari ini adalah majlis untuk kita menyampaikan pampasan daripada TNB. Pampasan ini adalah berikutan daripada pengambilan tanah itu untuk digunakan sebagai talian, ya, untuk dibina talian pengantaran National Grid, ya, api sampai ke negeri Pahang. Jadi ini membabitkan tanah-tanah yang telah diusahakan oleh penduduk-penduduk daripada dua kampung orang asli ini. Dan hari ini kita menyampaikan sumbangan tersebut. Di sini saya ingin menyatakan berkenaan dengan keprihatinan yang amat berhormat Menteri Besar kita, iaitu Ketua Negeri Perak kita, yang amat berhormat Datuk Seri Diraja Dr. Zamri, yang telah pun bersetuju untuk menambah pampasan kepada masyarakat orang asli di kawasan kita ini. Dahulunya, hampir setahun dahulu, pampasan yang telah pun dipersetujui untuk diberikan kepada masyarakat orang asli adalah hanya dalam sekitar 178,000 yang untuk orang kata tanah mereka yang telah diusahakan kepada 20 orang peserta. Jadi selepas rayuan dibuat oleh penduduk dan selepas dinilai semula, pampasan yang diberikan pada hari ini adalah 5 kali ganda. Jadi sudah pun naik kepada 858,540. Ini kita dah serahkan cek-cek tersebut kepada 20 orang mana tanah mereka telah pun diambil untuk digunakan oleh TNB. TNB yang bayar. Ya, pasal itu TNB yang ambil. Ya, jadi kita hanya orang kata berunding dengan TNB untuk dinaikkan pampasan tersebut.